Okey. Baik, sila pastikan isi kehadiran di link tersebut. Tolong isinya. Walaupun kamu tak sempat datang ke Google Meet, tapi kamu dah tengok tengok apa rakaman ataupun dekat dalam grup, tengok dah buat kerja, buat latihan. Boleh isi, tak salah kehadiran. Sebab penting kan, saya ni penting untuk kamu juga, untuk PBD kamu lah. Nah, kehadiran untuk pentaksiran di darjah. Tolong tik lah. Walaupun tak sempat datang apa, datang telah Google Meet, tapi dia buat kerja sekolah, tolong boleh isi kehadiran sekali. Dan siapkan tugasan masing-masing lah. Okey. Kita tengok ajar lagi tak. Kita pilih tu. Cikgu siang sihat. Oh. Typo. Typo error. Baik. Baik, sebelum kita mulakan kelas, cedokan dulu. Okay. Ni. Astagfirullah. Baca doa. Itu je doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tab alaina hikmataka wa ishir alaina min qaza'ini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni 'ilman wa zidni fahman. Amin. Amin, amin ya rabbal alamin. Okay, baik, tutup balik mic. Baik, hari ini kita nak sambung pelajaran kita pada unit 10, memupuk perpaduan. Kalau tak silap, buku teks muka surat berapa? Cikgu dah buku teks. 4. 74. Ah, 74. 70. 74. Ini siapa pergi? Saifullah habis share. Tidak. Okey. Masuk apa-apa, cikgu? 74. So, ini standard pembelajaran 1.6, 1.61. And then, tak boleh tahu lah. Okay, objektif pembelajaran kita pada hari ini. Pada akhir pembelajaran, murid dapat bercerita tentang maklumat yang didengar, tonton dan dibaca dengan sebutan dan intonasi serta gaya yang sesuai. Okey, mari kita baca petikan pada muka surat 74 dan 75. Okey, nampak semua? Nampak. Nampak? Okey. Nampak, nampak. Okey, nampak. Okey, saya nak mengusilakan. Syabil. Syabil, sila baca. Baca yang mana? Cikgu ni. Gumi.
Kak Cik Julia. Cikgu Julia dan murid-muridnya di dalam bilik tayangan. Di situ mereka menonton video dan berbincang tentang video tersebut. Eh, bawah tu. Detik perpaduan berlaku apabila masyarakat berbilang kaum bersama-sama meraikan perayaan sesuatu kaum, contohnya di majlis rumah terbuka Aidilfitri. Baik, okey. Terima kasih Muhammad Syabin. Masya Allah, hebat dah. Okey, terima kasih. Habis tutup mic baik. Seterusnya, Kandra Amanda. Silakan. Aktiviti kemasyarakatan rakyat berbagai kaum bergotong royong. Kawalan keselamatan kawasan perumahan. Yang flat tu. Cikgu Julia tu. Yang Syabir baca tadi. Cikgu Julia dan murid-muridnya di dalam bilik tayangan. Di situ mereka menonton video tentang video tersebut. Detik perpaduan berlaku apabila kemasyarakat berbilang kaum bersama-sama meraihkan perayaan sesuatu kaum. Contohnya di majlis rumah terbuka Aidilfitri. Okey, tahniah. Terima kasih. Yang ni merupakan dalam kutip kamu tu dia berceritakan berkenaan dengan detik perpaduan. Detik perpaduan. Kita lihat buku teks sebelum tu muka surat. Buka buku teks. Buku teks. Bentar. Surat 73. Kita share lah. Nampak? Nampak butet tu? Okey, nampak. Okey. Muka surat 3. Okey, perpaduan. Okey, mana perpaduan? Apa surat perpaduan ni? Apa surat perpaduan ni? Ya, perpaduan. Agama tu ada bangsa Melayu, Cina, India, ada kaum Iban, Kadazan, Sarawak, Sabah, Sarawak. Kan? Di Malaysia ni, kan? Di Malaysia ni banyak sebuah etnik-etnik yang berbilang bangsa.
Etnik lain, bangsa lain, etnik lagi dalam. Okey. Kaum-kaum dekat Malaysia ni banyak. Kalau kaum Melayu kan, tengok kaum Melayu. Dia ada juga etnik-etnik dia. No? Ha, ada etnik-etnik dia. Ada etnik Bugis. Apa lagi? Ada yang keturunan apa? Jawa. Kan? Macam-macam kan? Itu semua adalah kaum dan etnik. Okey, kawalan tadi. Okey. Ni. Okey, sini nampak. So, berlakunya apabila detik paduan ini berlaku, masyarakat berbilang kaum bersama-sama meraikan perayaan. Satu kaum, maknanya contoh kalau masyarakat Melayu ayah puasa, okey, ayah ada fitri, apa rumah terbuka, bukan kata orang Melayu mai, orang Cina mai, orang India mai, maknanya wujudnya detik perpaduan itu. Sebab kalau raya nampak gambar kedua tu, raya rumah terbuka dan Cina. Bukan kata orang Melayu, orang Cina yang sambut, orang Melayu pun turut menyambutinya lah. Nampak, contoh apa, pergi makan, dia ada jugalah. Dia ada benda yang tak boleh nak sambut sekali. Betul tak? Benda pun nak sambut sekali. Macam perayaan macam orang Cina ni, dia bukan agama. Dia perayaan budaya dia. Dia boleh sambut, kita boleh sambut. Macam Bali, Bali ni dia tahun baru budaya. Yang kita sambut ni adalah macam perayaan pengamaan, macam Taipusam. Kan, tolong angkat belarak sekali kan. Okey tak? Sambil. Tak boleh. Itu di Islam tak boleh. Tolong angkat apa tu nama dewa-dewa depan tu, tak boleh. Pakai metekai kat badan tu kan. Tak boleh. Yang dibolehkan ni adalah perayaan-perayaan budaya mereka. Macam apa? Taipusam pula dah. Macam ayah Cina dan juga di Pabadi. Okey. Itu sebagian daripada perayaan yang kan mengukuhkan perpaduan antara kaum lah, sebab kita kaum banyak kat Malaysia ni. Okey. Seterusnya. Okey. Seterusnya. Nampak gambar apa dah? Nombor tiga tu gambar gambar terayang. Royong. Empat tu nama apa tu? Bukan terayang. Nama apa? Kawalan keselamatan.
Ah, pengawal keselamatan, bukan tumbuk orang. Dia berani stok kan. Mari tu kawalan keselamatan. Apa kalau kalau pakai kamar boleh bang? Rukun. Rukun, rukun lah. Rukun tetangga. Rukun tangga ada kat taman. Kalau kampung ni ada ada kat ya, depan kampung lah gitu ke. Kalau taman ada rukun tangga. Ada yang tolong jaga lah. Okey. Macam mana nak nak bina nak ceritakan tentang gambar ni? Dia dia bagi dia bagi dia bagi maklumat aktiviti kesihatan, rakyat pergi kaum, bekerja royong, kawalan keselamatan, kawasan perumahan. Bagaimana kamu nak menjemahkan kemudiannya pendapat kamu berdasarkan gambar ni? Kita tu cikgu dulu lah. Okey. Okey, cikgu dah. Cikgu mula dengan detik perpaduan. Sebab di sini dia start dengan mana-mana. Okey. Sini dia start detik perpaduan kan. Okey. Dia start dengan okey. Detik perpaduan berlaku apabila aktiviti kemasyarakatan apa melibatkan rakyat pelbagai kaum titik. Contohnya aktiviti bergotong royong dan kawalan keselamatan di di kawasan perumahan yang melibatkan pelbagai jenis pelbagai kaum titik. Boleh tak Hidup? Maknanya apa yang terrespon sini jamak ni adalah detik detik kami balik sini. Okay, detik perpaduan berlaku. Detik perpaduan berlaku apabila aktiviti kemasyarakatan yang melibatkan rakyat sebagai kaum titik. Contohnya aktiviti bergotong royong dan kawalan keselamatan di kawasan perumahan melibatkan pelbagai kaum titik. Boleh cakap ni? Faham tak pasal nak interpretkan? Dan nak menjemahkan kita punya gambar. Okey. Khairullah. Sila kamu respon gambar ni. Khairullah. Ya. Yang disebut tadi, ha, yang disebut tadi detik perpaduan berlaku day okay. Ha, detik perpaduan berlaku apabila aktiviti aktiviti titik baru yang berlaku aktiviti kemasyarakatan. Lagi yang melibatkan pelbagai kaum. Yang melibatkan pelbagai kaum. Kaum. Titik. Contohnya. Contohnya bergotong royong dan dan kawalan keselamatan. Di di kawasan perumahan. Okey, boleh tak? Okey. Apa ni Azim Syahmi? Ya. Azim ni?
Silakan. Apa respon kamu berkaitan dengan gambar yang 3 dan 4 tu? Respon lah. Mesti klik ambil detik perpaduan. Halo? Tidak ada. Tak ada. Nombor tiga tu dia aktiviti kemasyarakatan. Dia bergotong royong. Okey, doyong tu. Keempat. Numpak jaga keselamatan. Kawalan keselamatan. Okey. Okey, boleh ya kan ni? Sudah ya, lah. Tengok gambar seterusnya. Okey ha, nampak. Yang ni aktiviti apa ni? Kan. Nampak, ada sukan. Nampak sukan. Sukan tu ada pelbagai jenis kaum. Lepas tu, pula gambar nombor 6 tu, penyokong pula. Sokongan penyokong tadi. pula. Penyokong pula bukannya satu kaum. Ada pelbagai jenis kaum. Okey, siapa yang nak bina respon dia? Gambar 5, 6. Detik perpaduan. Detik perpaduan berlaku. Tak. Okey. Okey, ada ni. Ya. Silakan respon. Ada ni, ada ni. Bagus. Ada ni. Nur ada ni Habirah. Antoni. Hello, ada ni. Antoni. Ya. Antoni. Okey. Lin Alim. Lin Alim. Dan Lin Alim. Lin Alim. Dada. Ada Lin Alim. The left. Telah. Telah. Kalau telah. Fatihah Alia. Saya. Okey. Respon kamu. Berkaitan dengan gambar ni. Berasa ke gambar. Berlaku tak perpaduan ni? Berlaku. Berlaku. Okay, silakan jawab dalam ayat. Alia? Ya. Silakan. Boleh guna maklumat sini. Nampak ni.
Okay, detik perpaduan berlaku apabila pemain yang berbilang kaum bertanding dalam acara sukan. Titik. Selain itu, kerjasama daripada penyokong yang berbilang kaum memberikan sokongan padu untuk memutarbatkan Malaysia ataupun ni. Kena jawab. Kena jawab. Deni, silakan Deni. Detik perpaduan berlaku apabila terdapat ramai pemain berbilang kaum yang bertanding dalam acara sukan dengan kerjasama dan sokongan padu dari Martabat Malaysia. Padu tu daripada nombor 6. Nombor 6. Sokongan padu Martabat Malaysia. Yang ni nombor 6. Apa ni penyokong. So, detik paduan berlaku pemain bilang kaum yang bertanding dalam sukan bekerjasama. Bandingan. Manakala penyokong yang berbilang kaum memberikan sokongan padu bagi memartabatkan Malaysia di pentas dunia. Itulah. Okey. Okey. Jadi boleh lah. Lagi dia buat latihan lah. Okey. Okey, di sekolah pula. Tapi dia tak bagi. Tak bagi lah. Dia tak bagi apa, dia punya frasa tu ni. Rangkau dah. Tapi kena pecah sekali lah. Nombor 7 ni jambak pasal apa. Nombor 8 ni jambak apa. So, 7 ni jambak kenaan dengan sesi pembelajaran. Sesi pembelajaran tu dia melibat apa tu? Mana dalam satu kelas tu melibatkan pelbagai. Melibatkan pelbagai kaum. Nombor ada Cina, ada India, ada Kerazan, ada Melayu, mak. Malah di sekolah, ni di sekolah, detik paduan berlaku apabila sesi pembelajaran di dalam kelas melibatkan pelbagai kaum. Titik. Selain itu, sambutan ataupun persembahan. Persembahan semasa di sekolah ataupun persembahan semasa di sekolah. Itu persembahan. Ataupun aktiviti kokurikuler melibatkan pelbagai kaum. Kaum. Jadi ini menunjukkan detik perpaduan berlaku di sekolah. Di sekolah. Okey. Siapa ni? Siapa luar ni? Okey. Okey. Kita pergi next. Semua faham sekarang ni? Faham. Okey, alhamdulillah. Faham. Next. Kita seterusnya ke surat 76 dan 77. Ini cikgu nak minta kawan cikgu ajak lama pula dah. Cikgu dah penat ngajak. Dengar dia elok lah. Boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar anda di rumah? Doa cikgu agar anda sentiasa sihat dan kekal di rumah. Bersama-sama dengan cikgu pada hari ini dalam kelas kita, iaitu kelas Bahasa Melayu tahun 5. Amin. Tajuk kita pada hari ini ialah Semarak Perpaduan Kemahiran Membaca. Buku teks halaman 76 dan 77, standard pembelajaran yang perlu anda kuasai pada hari ini ialah
2.3.2 iaitu membaca dan mempersembahkan karya sastra dan karya bukan sastra dengan pelbagai bentuk penyampaian. Aktiviti kita ialah membaca teks dengan gaya penyampaian yang sesuai. Kita mulakan. Tugasan anda pada hari ini ialah lengkapkan peta pokok di bawah dengan jawapan yang sesuai dan tepat. Gunakan buku tata bahasa untuk tugasan ini. Ini bermaksud pada akhir pelajaran, anda harus melengkapkan peta pokok ini dengan memberikan langkah untuk menyemarakkan perpaduan dalam keluarga, di sekolah dan masyarakat. Kita akan mulakan aktiviti membaca, tetapi sebelum itu anda nampak tak cikgu letak peta pokok di sebelah petikan ini? Mengapakah? Sebenarnya cikgu letakkan di sini supaya anda dapat kenal pasti apakah langkah yang boleh menyemarakkan perpaduan apabila cikgu membaca petikan ini. Dan anda di rumah harus baca sama-sama. Semarak perpaduan. Farisha sedang membaca rencana tentang aktiviti yang dapat menyemarakkan perpaduan antara kaum. Persefahaman rakyat Malaysia yang berbilang bangsa dan agama amat penting untuk mengekalkan perpaduan. Oleh itu, terdapat beberapa langkah bagi menyemarakkan perpaduan sekaligus mewujudkan keharmonian. Ada atau tidak langkah-langkah untuk menyemarakkan perpaduan? Tidak ada kan? Kerana ini merupakan pendahuluan. Ini merupakan perenggan yang kedua. Hubungan kekeluargaan yang erat asas pemupukan perpaduan dalam masyarakat. Peranan ibu bapa mencorakkan kepribadian anak-anak dengan amalan menghormati kaum lain dapat melahirkan keharmonian. Semangat persaudaraan dalam pergaulan harian perlu dididik sejak kecil. Melentur buluh biarlah waktu rebungnya. Dalam petikan ini, dalam perenggan ini, ada atau tidak langkah untuk menyemarakkan perpaduan? Kalau ada, kategori mana? Keluarga, sekolah atau masyarakat? Untuk perenggan yang kedua ini, cikgu akan bantu anda. Langkah yang ada dalam perenggan kedua ini, yang pertama ialah hubungan kekeluargaan yang erat. Kita letakkan di bawah tajuk keluarga. Kita lihat yang seterusnya. Peranan ibu bapa. Ya. Peranan ibu bapa mencorakkan kepribadian. Jadi kita letakkan pada peta pokok kita. Ya, peranan ibu bapa. Kita tidak perlu mengambil ayat yang panjang. Ya. Cukup kita kenal pasti idea utama. Terakhir, semangat persaudaraan. Dan kita letaklah pada peta pokok kita. Jadi ada tiga langkah untuk menyemarakkan perpaduan dalam kategori keluarga, dalam keluarga. Kita teruskan lagi. Seterusnya, institusi pendidikan juga berperanan untuk menyemarakkan perpaduan. Murid-murid perlu didedahkan dengan sistem pendidikan yang dapat menjamin hubungan yang utuh. Mereka perlu dididik dengan sifat toleransi dan saling bekerjasama dalam pelbagai aktiviti, kurikulum dan kokurikulum. Pergaulan mesra antara murid berbilang kaum ini asas kehidupan bermasyarakat yang harmoni. Perenggan ini membicarakan tentang sekolah, iaitu institusi pendidikan. Ya. Yang pertama ialah sistem pendidikan. Yang kedua, aktiviti kurikulum dan kokurikulum.
Dan yang ketiga ialah pergaulan mesra. Ada tiga langkah di peringkat sekolah. Tiga langkah ini anda letakkan pada ruangan yang telah cikgu kosongkan ini. Ya. Nampak kan? Satu, dua dan tiga. Ayuh kita lihat yang seterusnya. Di samping itu, anak-anak perlu digalakkan berkomunikasi dengan jiran yang berlainan kaum. Situasi ini dapat diamalkan apabila mereka saling mengunjungi majlis sambutan perayaan. Dalam kelompok masyarakat pula, mereka dapat berkomunikasi dalam aktiviti gotong royong dan aktiviti sosial penduduk yang menjamin kerjasama antara kaum. Untuk peringkat ini, cikgu nak anda cari tiga langkah untuk menyemarakkan perpaduan di kalangan ahli masyarakat. Letakkan di sini. Jadi, lengkaplah peta pokok anda. Dan peta pokok anda ini harus anda salin semula dan tuliskan dalam buku tata bahasa anda. Kita teruskan. Seterusnya kita lihat perenggan yang terakhir. Kesimpulannya, semua pihak haruslah berganding bahu dalam pemupukan nilai perpaduan dalam kehidupan. Dengan semangat kekitaan, perpaduan akan terus subur. Jadi nak letakkan di mana? Semua ni dah lengkap. Ini merupakan penutup dan di sini kita cuma mengambil langkah-langkah sahaja. Tamat sudah pelajaran kita pada hari ini. Semoga apa yang cikgu bincangkan sedikit sebanyak dahkan maklumat daripada. Assalamualaikum. Tengok apa kan? So, cikgu nak terang sikit tugasan hari ni. Sebentar ya. Tugasan hari ni. Nanti cikgu akan upload latihan ni, kumpulan ni. Dalam link pun ada dengan grup kelas pun ada jugalah. So, kamu hanya perlu siapkan muka surat 1 dan muka surat 2 saja. Lambat yang 2 lambat ni. Amin. Yang video dia ajak kan. Kan? Boleh. Ambil maklumat lah. Okay. Nombor 3 ni, nombor 4, nombor 5 tak perlu buat lagi. Hanya buat nombor 1 dengan nombor 2 saja untuk kelas hari inilah. Ha? Nanti Jumaat ada kelas lagi. So yang ni cikgu nak kena print ke? Kalau ada printer boleh print. Kalau tak ada printer salin. Okay? Okay, untuk minggu ni, untuk hari ni, okay, siapkan pada muka surat 1 dan 2 sahaja. So, tarikh akhir untuk disubmit dekat link ni pada 15 bulan 7. Cikgu, yang muka surat 1 dan 2 tak benar. Siapa tanya tadi? Yang muka surat 1 dan 2 tu apa benar? Kena buat latihan. Latihan. Oh, yang tadi cikgu bagi kertas tu lah. Latihan lah. Buat dua aja. Satu dua aja. Jadi hari Jumaat lain pula. Memang ada kelas juga. Cuba bagi maklum lah. Hari Jumaat masuk buat lain pula.
Jumaat ni baru masuk 3, 4, 5 lah. Cuma hari ni kita belajar dua benda. Satu dan dua. Ha? Satu dan dua saja. Yang rajin sangat. Rajin buat semua. Tak perlu buat semua lagi. Hanya buat muka surat satu dan dua. Satu yang ni. Satu. So, duduk muka surat baca arahan. Jawab sini, letak teks ni. Muka surat dua macam tadi tu. Yang cikgu tu ajak tadi. Nampak? Macam ni lah. Ha. Satu dan dua sahaja. Tiga ni akan masuk kelas yang ke depan. Cikgu siap buat kat siap-siap lah. Latihan kamu. Okay? Lima live lah. Cuma untuk kelas hari ini kamu hanya perlu buat buku surat satu dan dua sahaja. Oh, surat dah nak? Tak ada. Tak ada. Cikgu. Cikgu tu. Sama ada kelas juga. Oh, okay. Dalam buku aktiviti ke? Tak ada aktiviti ni memang latihan tu lagi. Dia lima orang dalam aktiviti. Okay. Yang ni cikgu buat sendiri. Kamu boleh ambil. Dan pelekat. Pelekat kat mana? Pelekat dalam buku VM1. Kalau dah bersiap lah. Ha? Okay. Faham pun arahan hari ni. Siapkan latihan lembaran kerja pusat satu dan dua sahaja. Tarikh akhir hantar pada hari Khamis. Cikgu bagi ke? Okey, ha, hari Khamis ni sebelum kelas hari Jumaat. Tolong hantar ke saya. Hantar dekat link ni. Ha, dekat my link. Hantar aja. Contoh kalau nak buat juga, bila rajin dah buat semua, buat lah. Semua yang saya nak cek hanyalah muka surat 1 dan 2. Yang muka surat 3, 4, 5 tu untuk hari kelas, hari Jumaat ni pula. Tuan terang balik. Boleh? Ada soalan? Tidak. Tak ada. Eh, boleh tak bangun? Saya nak buat. Okay, kalau dia tak faham nak buat, cikgu akan upload balik kelas kita hari ni. Kelas gumik ni, hari cikgu tarikat ni. Boleh tengok balik dekat link cikgu ataupun buka YouTube. Itu cikgu, tengok balik cikgu punya gumik punya kelas yang record. Okay. Dan kehadiran anda semua, tolong isi kehadiran. Ha? Boleh? Ha, walaupun dia masuk dalam minit yang telah umit pun tak salah. Boleh isi kehadiran. Ha, cikgu Padia. Okey, cik ni pula. Okey, semua tunjuk. YouTube cikgu. Taklah, nak tunjuk cikgu lah. Pergi okey? Faham semua? Faham. Okey, baik. Terima kasih. Kita dah habis juga kelas. Jangan tunggu hari lah pun nak tak. Boleh buat sikit-sikit.
Hari ni buat slide. Okey. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Warahmatullahi. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Assalamualaikum. Terima kasih cikgu. Assalamualaikum. Cikgu.